Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sedar tak sedar kita sudah sampai pada 10 Ramadan yang terakhir. Apa kabar dengan kita punya Ramadan pada tahun ini? Adakah lebih baik daripada tahun sebelum ini, ataupun lebih teruk daripada sebelum ini, ataupun sama saja? Jadi hari ini sempena orang kata kita meraihkan 10 Ramadan yang terakhir ni, kita cuba kongsi apakah amalan yang terbaik yang boleh kita lakukan pada 10 Ramadan yang terakhir ni. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada 10 Ramadan terakhir ini maka digalakkan untuk kita agar kita menghidupkan malam-malam Ramadan kita itu dengan lebih tekad lagi berbanding sebelum ini. Okay. Ini sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Barang siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan itu dengan penuh keimanan dan dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Mungkin pada waktu sebelum ini kita berfikir bahawa sudah tidak sempat lagi untuk aku membuat Ramadan kali ini. Maksudnya tidak sempat lagi untuk aku beramal seperti sebelum ini kan. Sekarang pun sudah 10 Ramadan terakhir terlewat sudah. Kalau aku mau bersungguh-sungguh, sepatutnya aku bersungguh-sungguh pada awal Ramadan tu. Tapi ini sudah 10 Ramadan terakhir, tidak apalah, kita cuba Ramadan pada akan datanglah. Ada yang berfikir macam tu ya. Jadi fikiran ini salah ya. Kita tidak mau fikiran ini berlangsung di minda kita ataupun di minda anak-anak kita. Sebab bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, setiap harinya adalah malam, hari-hari penuh dengan pengampunan. Setiap harinya adalah hari yang penuh dengan keajaiban. Setiap harinya adalah penuh keberkatan ya. Walaupun ada orang kadang-kadang dia bermula awal, ada orang kadang-kadang bermula lambat. Yang lambat tu kamu lah. Kan betul tak? Jadi bila kamu lambat ataupun saya lambat, jangan kita putus asa. Kita kejar lagi 10 yang terakhir ini, kita buat sehabis mungkin. Yang pertama, kita bangunkan malam Ramadan kita ya. Bermula dengan Isya, membawa dengan tarawih kita, dan malamnya kita sambung lagi dengan salat tahajud, qiyamul lail kita sambung semua tu ya. Malam Ramadan ini kita hidupkan ya. Manalah tahu asbab daripada usaha kita untuk beramal tersebut, Allah terima amal kita kan. Bila Allah terima amal kita, insya-Allah kan, siapalah kita untuk menidakkan kasih sayang Allah ya. Yang kedua, apakah amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 10 yang terakhir bulan Ramadan ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dia bukan sekadar bangun seorang, tetapi dia mengejutkan ahli keluarganya untuk bertahajud bersama-sama. Ya, pada malam-malam yang terakhir ini Nabi mengejut ahli keluarganya bersama-sama untuk bertahajud, berqiyamul lail bersama-sama. Dan dalam hadis tersebut juga mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikat kain ya kan, supaya pada 10 malam yang terakhir ini tidak ada hubungan antara suami isteri. Hubungan yang saya maksudkanlah tidak ada ya. Maksudnya Nabi dan istrinya dan para sahabat semua, mereka fokus pada 10 yang terakhir ini adalah semata-mata untuk meningkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Sebab bulan Ramadan ini tidak sama dengan bulan-bulan yang lain. Ini adalah bulan keagungan yang penuh dengan orang kata kemuliaan ya. Dalam surah Al-Qadar, 10 malam yang terakhir ini juga ada disebut satu malam, Lailatul Qadri khairum min alfi syahri. Lailatul Qadri, malam Al-Qadar, malam kemuliaan itu lebih baik, khairum, daripada 1000 bulan. Masya Allah. Semua kita pernah dengar benda ni. Tapi berapa ramai ke antara kita yang bila kita dengar ayat ini, dia menusuk di jiwa kita. Kita dengar ayat ini daripada sejak kita sekolah rendah sampai kita umur kita 40, 50 tahun, 60 tahun. Tapi pernahkah tidak ayat tersebut menusuk di jiwa kita? Lailatul Qadri khairum min alfi syahri. Malam
Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Bayangkan malam itu jika kita beramal, maka Allah akan menggandakan pahala kita seolah-olah kita sudah beribadah selama 1000 bulan. Berapa banyak 1000 bulan? 83 tahun plus. Masya Allah, 83 tahun. Yang tengok ni pun belum tentu umur kamu sampai 83 tahun. Belum tentu. Ya, mungkin antara kita ni lepas dengar tazkirah ni kan Allah tarik nyawa. Selesai lah kita. Saya pun tak tahu lagi. Lepas ceramah ni saya edit sikit video ni, kemudian Allah tarik nyawa saya pada usia 42 tahun. Wallahu a'lam bissawab, kan kita tak tahu. Jadi jangan kita, orang kata, bertangguh-tangguh di dalam membuat kebaikan. Mulakan. Kalau belum bermula pada awal Ramadan hari itu, mulakan pada hari ini. Saat Anda mendengar kuliah ini, maksudnya kamu sudah terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memperbaiki diri kamu, ya. Mungkin selama ini kita terlampau mengejar dunia, ya. Tidaklah saya mengatakan mengejar dunia itu salah, ya, tidak salah. Kita semua mengejar dunia, tetapi dunia itu jangan kita letakkan di dalam hati kita sehingga kita tidak mampu tidur disebabkan kejarnya kita terhadap dunia tersebut. Yang kita letak di hati kita ialah akhirat itu, ya. Kita kejar dunia, tetapi dunia biar di hati. Jangan kita bawa di tangan. Jangan sampai kita membawa dunia itu ke dalam hati kita. Letakkan Allah di dalam hati kita. InsyaAllah hati kita akan jadi lebih tenang, dan insyaAllah kita akan selamat di dunia dan akhirat, insyaAllah. Di para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, semoga cukup sampai tahap ini. Cukup sekadar ini. InsyaAllah saya akan sambung pada tazkirah ringkas akan datang. Kali ini panjang sikit, insyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi.